Kenapa baca nangis? Pakcik teringat ke anak pakcik. Tapi wak muda semua dah tak ada. Sebab pakcik tak cik dua? Nak cari buat benda? Anak-anak pakcik tak nak ngaku pakcik ni bapak dia. Dah tak mahu ada apa-apa hubungan dengan pakcik. Kenapa macam tu sekali pakcik? Biasalah masa tu muda-muda. Darah cepat panas. Tali pinggang dengan buku lima jadi guru pada wakma tu. Dengan mok wakma tu. Pakcik ni bukan apa. Niat baik. Supaya wakma tu tak menderita macam pakcik ni. Pakcik tak rindu kat dia orang ke? Mungkin kalau pakcik berjumpa dengan dia orang, pakcik boleh mengubah keadaan pakcik sekarang ni. Bukan kau tak rindu. Kau rindu juga. Tapi wakma tu melampau. Dia suruh minta maaf pada wakma tu. Mana boleh? Kau ni kan orang tua. Mana boleh kau minta maaf pada wakma tu? Dosa. Pakcik rela tak jumpa dengan anak-anak pakcik. Walaupun dengan hanya minta maaf tu je, pakcik boleh menjadi lebih bahagia. Kau rela? Kau rela? Ini soal maruah kau. Mana boleh minta maaf dengan anak-anak kau? Dulu bapak kau tak minta maaf pun dengan kau. Lepas tu, bapak kepada bapak kau tak minta maaf pun pada bapak kau. Lepas tu, bapak kepada bapak-bapak kau tak minta maaf pun pada bapak kepada bapak kau. Bapak kepada bapak-bapak-bapak tiga kali bapak tak pernah minta maaf pun kepada dua kali bapak kau. Mana boleh? Mana boleh? Tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Mana boleh? Tak boleh. Tak boleh, tak boleh.